Oh, jalan mana ni? Ya, dia dah bising dia nak jalan Pergi ni. Sabak, pergi Sungai Besar. Oi, seronoknya dia. Ikan 2 ekor je dia lah. Ikan caru dah balik. Dah tak heran mak bapak dia dah. Bye-bye, ibu. Ada ni, penat tu ni. Nama tu tak boleh budak kecil ni. Salah keluar duduk yang kereta. Kau berapa kilo bukan kau ni? Layu mata dia dah. Tak kena kereta. Kena aircon. Dah muak dah. Dah ambil tidur. Ambil tidur lah tu. Layu mata. Ada sembang dengan suara meh. Tak ada dengar suara dia pun. Dah layu mati dah nak tidur tu. Boleh cakap dah. Dah pengsan dah. Kasian susah boleh budak ni abah. Ha? Layu mati nak tidur. Celik manis. Buat konten celik. Tidur Amir, tidur dalam kereta. Tidur saya. Tu yang ni. Tidurlah manja. Tidur sayang. Dah tidur dah. Dah tidur dah. Alah sianya dia. Nak pergi pasar. Itulah dia tidur pian tu tahu. Alah. Dia dokong. Ada dokong ni. Astagfirullahaladzim. Awak ni. Sayang. Terkena. Sorry. Nak sayang dia suka. Sakit tu. Sayang, sorry. Dah sayang dia. Kejut dia. Dah sayang. Muka dia habis. Yang dia. Yang dia. Nenek dia. Hari ni di pasar. Yang jalan. Ya. Atuk pun jalan. Ini Mei pergi pasar Sungai Besar. Ni. Pergi pasar Sungai Besar dengan atuk. Wah. Kan? Okey kawan-kawan. Hari ni saya nak promote lepik. Ada ini je. Ada saiz. Berapa ni? Ini nak beli untuk nenek hadiah. Kawan-kawan. Belilah kawan. Ya. Jangan lupa kawan-kawan beli. Kedai nombor 10 kawan-kawan. Kawan-kawan kedai nombor 10 tu datang. Saya promote ni kawan-kawan. Alhamdulillah dapat kedai kami. Datang. Makan-makan kat sini semua fresh. Yo. Dia ajak kawan-kawan dia. Terima kasih Pak Cik promotekan kedai kita orang. Di mana ni? Pasar awal Sungai Besar. Nombor 10. Nombor 10. Ya. Dia pandai dia buat konten. Okey kawan-kawan. Aku sekarang dekat Balai Bomba Sungai Besar. Aku nak tunjuk kereta bomba lori. Ni tengok, dia tunjuk. Ni lori bomba. Ni nama tanker.
Ya kawan. Ni lori bomba. Ini isi air. Kawan-kawan tengoklah. Itu kawan-kawan. Itu bilik awasan. Bilik awasan kawan. Bukan kawan bubut kawan-kawan. Nampak? Nampak bot. Weh. Hai. Tu kawan-kawan. Itu anggota bomba kawan-kawan. Nampak? Apa khabar? Ni kawan-kawan. Anggota bomba kawan-kawan. Ni cuba aku buat konten. Cik dah siapa? Nak rumah. Ada rumah. Nama dia Ifat kawan-kawan. Okey kawan-kawan. Itulah dia. Balai bomba sini besar. Dulu aku kerja sini kawan-kawan. Sekarang aku dah pencen. Okey kawan, bye-bye. Aku dengan nenek aku kawan-kawan. Ambil gambar kat depan balai bomba. 1, 2, 3. Okey, kawan-kawan. Kita balik. Dah beli dah keropok untuk nenek Sadia nilai. Kita balik ya kawan-kawan. Kita dah belikan. Sekarang nak pergi ke mana ni? Balik. Dah bawa. Pepeng. Pepeng. Pandai dia bawa. Laju Mir. Ni bawa dah laju. Okey. Jangan lepas dia pegang dulu tangan Mir. Jangan sebelah tangan. Nanti accident. Okey, sampai dah. Nak ambil nenek. Okey, nenek dah. Okey, nenek. Jom. Dah sampai nenek. Sekejap nenek pakai ni kan. Dia bawa. Jom. Okey kawan. Nampak? Dan bunyi mulut dia.